KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera. Tentu anda sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020. Masih lagi bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, ha, kepada anda semua apa khabar? Kita tahu kita belum menang lagi. Jadi, sila patuhi segala SOP. Seperti sentiasa memakai pelitup muka, sentiasa cuci tangan dan menjaga jarak satu meter. Baik kepada calon-calon SPM di sini ada sedikit info kepada anda yang di mana esok kertas yang diambil pada jam 2 petang akan dilewatkan selama 15 minit yap iaitu pada jam 2.15 minit petang bagi memberi laluan kepada calon-calon SPM untuk mengerjakan solat Zohor yang mana seperti mana kita dah tahu. Uh, solat Zohor masuk pada jam 1.29 minit tengah hari. Ingat, besok lambat 15 minit. Okey, saya pasti untuk kali ini, untuk subjek ini, uh, kita akan nak tahu macam mana pendidikan syariah Islam. Macam mana nak dapat A+. Eh, lah. Ha, tapi nak tahu juga siapakah cikgunya. Uh, ha, kalau nak tahu, jom kita tengok. sudahnya PSI ha maksudnya pendidikan syariah Islamia ini dia kita bersama dengan guru kita Ustaz Nordin Assalamualaikum Waalaikumsalam apa Akhbar? khabar alhamdulillah khabar baik alhamdulillah syukur saya akmal hari ini syukur saya sebab dapat aura daripada ustaz tadi tu Ustaz ya. Abi tadi tu. <laughs> ha. Ini ni saya nak kepada Ustaz Nordin lah kan. Saya pasti subjek ini merupakan subjek elektif iaitu yeah. pendidikan syariah Islamiah dan mungkin ada yang mengatakan subjek ini agak suka sedikit daripada pendidikan Islam. Betul ke tak betul sebenarnya ustaz? Uh, tak betul fakta tu sebenarnya. Okey. Sebenarnya pendidikan syariah Islamiah ni adalah hmm. satu subjek yang mudah untuk kita kuasai Baik. dan mudah untuk kita skor. Ah. Sebab apa nanti kita akan ceritakan Semuanya sekejap lagi lah ha. Yang mana Ustaz Nodin ini mempunyai pengalaman sebanyak berapa tahun tadi? 13 tahun je. 13 tahun je. Ah, <laughs> InsyaAllah tahun depan 14 tahun. Okey, itu pandangan daripada Ustaz Nordin kita mengenai PSI ini. Kita nak tahu juga lah kan apa kata calon-calon SPM mengenai subjek ini. Jom kita tengok. Didik TV KPM Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Sarah Kaisyah binti Muhammad Azmin saya merupakan calon SPM 2021 dan uh, pandangan saya tentang subjek syariah Islam ya, ialah subjek ini uh, sangat senang untuk kita score dan, um, dan asalkan kena baca buku dan buat banyak latihan dan cara untuk uh, ingat kan, subjek PSI ialah dengan buat nota khususnya jadual lah bila uh, apa ni, ada subjek-subjek yang berbeza tetapi Uh, raja anggap sakit itu sambil. Jadi uh, um, untuk skor E ialah buat banyak latihan dan bincangan dengan Ustaz Ustazah dan kena hafal dari khususnya itu soalan baik. Akhir sekali saya mendoakan semua calon-calon SPM 2020 dapat keputusan A+, e khususnya subjek syariah Islamnya. Saya Muhammad Zahri dan Bukhari daripada MRSM Gemenceh ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM di rumah masing-masing. bagi saya, subjek PSI adalah subjek yang mudah dikuasai tapi pelajar perlulah menguasai aspek-aspek yang perlukan ingatan dan juga aspek-aspek teknik menjawab soalan. bagi aspek mengingati isi-isi syariah Islamnya, saya akan menggunakan kaedah akronim Uh, dan tips saya untuk saat akhir-akhir ini adalah kita mestilah sering bertanya kepada guru dan juga uh, sering mengulang kaji soalan-soalan tahun-tahun lepas. Akhir sekali, saya ingin mengucapkan selamat jaya kepada calon-calon SPM dan saya mendoakan agar semua calon-calon SPM di rumah dapat menjawab soalan dengan tenang dan dapat mengulang kaji pelajaran dengan sempurna. Sekian terima kasih. Saya Ahmad Syam bin Azhar, pelajar SPM calon SPM 2020. Baiklah, pandangan saya untuk subjek PSI ialah subjek PSI merupakan satu subjek yang agak sukar namun kita perlu menguasai beberapa kemahiran agar kita berjaya mendapat A-plus dalam subjek ini. Baiklah, pada saat-saat akhir ini saya akan menggunakan teknik flashcard untuk mengingati fakta-fakta yang terdapat di dalam buku teks dan juga buku rujukan dan pelajar-pelajar juga harus menguasai kesemua kemahiran untuk soalan yang akan ditanya dalam peperiksaan seperti soal asbabun nuzul, istinbat hukum, soalan kibat dan soalan hukum beserta alasan jadi ucapan saya untuk semua pelajar di luar sana Uh, selamat maju jaya dan buat yang terbaik untuk SPM 2020 dan saya doakan agar semua pelajar mendapat A+ dalam subjek PSI dan juga subjek-subjek lain. Terima kasih. Dede TV KPM itu dia ha, pandangan bagi calon-calon SPM 2020 di MRSM Gemencih Negeri 9. Yang mana tempat Ustaz Nordin mengajarlah kan? Ya, betul. Ha, itu dia. Ada yang kata susah. Ada yang kata kalau kita baca, kalau kita betul-betul ulang kaji, insyaAllah kan? Mendapat insya Allah. keputusan yang cemerlang. Baik, Ustaz dah bersedia Ustaz? InsyaAllah, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tapi macam biasa Ustaz, kita nak berhenti rehat dulu kepada anda semua. Jaga mana selepas ini semuanya dalam waktu sukses SPM 2020. Dide TV KPM Dide TV KPM Ya, ya, masa kita menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga Ustaz Nordin yang akan mengajar anda semua bagi subjek Pendidikan Syariah Islamiah. Baik Ustaz, ya. saya pasti Ustaz kan ha, ramai calon-calon SPM ini menantikan, eh siapa pula sekolah pilihan hari ini? Ya. Ha, jadi kita nak beritahu kepada anda semua, inilah dia sekolah pilihan hari ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ha, boleh on mic lah. Kesian saya cakap sama-sama. Rauda, awak kat mana tu? Dia awak-awangan ke? Ah, ada awal dekat belakang. Ah Nashra vloglah dah malam dah belakang awak eh. Wah, yang lain semua terang Saya lagi. Saya dah pergi ke New York. Oh pergi ke New York. Dia oh, itu cerita, -cerita dia insya-Allah. Okey, ustaz mungkin boleh perkenalkan siapa kita punya calon-calon SPM kita ni ustaz. Okey, yang pertama uh -huh. sekali Fahmi, Fahmi. Tadi kita tengok dia punya kembar eh, Fahri yang ni Fahmi. Oh, okay. memang kembar betul dia apa? Ah, kembar betul, satu oh, sekolah. Okay. Okey. kemudian Raudah. ah. ah. Okey, ni pelajar yang rajin bertanya lah dalam kelas. Ah, okay, Radha. Siap awak sekejap lagi. Rajin bertanya ya. Yeah. Okey, Nabiha. Okey, Nabiha dia adalah bilupi lah. bilupi ni di badan uh, kepina, uh, apa, perwakilan pelajar lah. Di sekolah. Uh -huh. Okey, Nashrah. Uh, pelajar yang uh, cerdik lah ni. Uh Kan, di yang, kelas. Yang, yang kat New York ni, eh, kat New York. Uh, New York, sebab tu sampai New York. Uh, lah, apa -apa kat New York ya. Yeah. Okey, Nek Nazi. Do... Oi, kat pantai pula. <laughs> <laughs> Nek nah, Nazi ni biasa dapat. Uh, InsyaAllah eh, A lah dalam PSA PSI. Ini. Aa, dan Aa, yang ini. Hanif pun sama. Dia adalah uh, badan wakil pelajar uh -huh. Aa, benda dan bendahari kehormat. Ha. Bendahari. Ini semua daripada MRSM ...Gemencing. Negeri Sembilan. Ya, Negeri Sembilan. sampai hati Irfan tak bawa. Siapa Hanif pergi pantai? Seorang-seorang <laughs> dekat bilik Hanif. <laughs> Okey, baik. Semua dah bersedia ke untuk kita tahu macam mana kita nak menjawab uh, kertas PSI ini? Dah. Sudah. Sudah. Ya, Nasrah seorang je ya. jawab. Terima kasih Nasrah. Ya. Dia saya bawa pergi New York eh. Okey, ustaz, ha, sebelum kita mulakan kita punya sesi pembelajaran, seperti biasa kita masih belum menang lagi kan. Kita ya, di betul. sini juga mematuhi segala SOP dan juga protokol kesihatan seperti memakai pelitup muka, menjaga jarak satu meter dan ha, sentiasa basuh tangan menggunakan hand sanitizer. Ustaz, ha. silakan. Ha sikit ustaz. Okay, ya, ya, ya. ha, tadi saya nak kena marah dengan ustaz ya. Amri. <laughs> banyak sangat awak letak ni. Banyak sangat. Ah, ha, okey, baik. baik kita juga Ustaz kat sini. Aku pakai. Saya? Ha. Saya. Ha, ha. Okey dah. Ha. <laughs> Dua kita pakai pula. Okey Ustaz, kita boleh buka kita punya pelitup muka ini. Okay, supaya senang sikit Ustaz uh, nak mengajar nanti kan. Baik, tanpa buang masa lagi, mari kita mulakan kelas kita bagi macam mana nak menjawab uh, subjek PSI ini. Dibersilakan Ustaz. Okey, terima kasih kepada host kita Akmal. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil ambiya'il mursalin wa ala alihi wasohbi ajmain. Okay, pada kali ini saya akan berkongsi dengan anak-anak semua eh bagaimana cara kita untuk membuat uh, pecutan untuk pendidikan syariah Islamiah eh dan kita tahu bahawa inilah tahun yang terakhir eh untuk kita menggunakan format KBSM dan tahun bagi calon SPM 2021 akan menggunakan format KSSM. Okey jadi saya yakin untuk SPM tahun 2020 ini eh semua pelajar-pelajar akan buat yang terbaik sebab apa ni ialah eh format yang terakhir yang kita akan kita akan jawab. Okey. dan sebenarnya tahun ni kamu boleh mendapat keputusan yang terbaik sebab apa? Ah tahun inilah kita ada Didik TV. Eh kita ada online classroom sebelum ni 2019 SPM Aha. tidak jumpa pun Aha. kan online classroom macam ni ya aa, disebabkan covid lah eh ni lah kita aa, boleh aa, belajar melalui mm -hmm. online yep okey dah okey seterusnya okey okey semua dah bersedia dah untuk menjawab peperiksaan SPM bagi sub syariah dah bersedia belum ha. kalau dah bersedia yeah. aa, tunjukkan thumbs up tunjuk thumbs up tapi saya dah lah Ustaz, sempat ke tak Nashra nak balik tu ke Malaysia? Dia dah ya, dari okay. New York kan? Eh? Ah, Ustaz tak guna... tahu sempat ke tak sempat. <laughs> dia guna ilmu-ilmu lain tu balik ah, sini. Itulah kena kuarantin lagi kan? Ah, itulah. Okey. Okay. Kita ada hanya tiga hari sahaja lagi. Betul. Dan, eh, masa yang akan diberikan kepada kita ialah 3 Mac. Okey. Okay. Eh? Okay. Saya akan uh, kongsikan di sini tiga fasa lah eh, mm -hmm. untuk Pecutan SPM 2020 ni. Eh yang pertama sekali ialah sebelum peperiksaan apa yang kita kena buat eh untuk hanya ada tiga hari lagi eh Nasirah nak buat apa Nashrah Tiga hari lagi ada ni <laughs> Ha saya nak baca buku lah ustaz baca apa lagi Baca buku eh <laughs> okey okay, okay bagus baca buku tapi <laughs> uh, untuk tiga hari lagi sebenarnya mm -hmm. eh, kita bukannya masa untuk membaca buku teks kan daripada uh -huh. awal hingga akhir eh <laughs> yep. tapi adalah kita membuat ulang kaji okay. secara sepintas sepintas lalu lalu okey Semasa peperiksaan apa yang kita kena buat ialah mm -hmm. eh bagaimana kita nak memastikan kita menjawab soalan-soalan dalam dewan peperiksaan dengan yep. betul dan juga tepat mm -hmm. eh kita akan bincangkan sekejap lagi dan juga selepas peperiksaan bagaimana kita eh telah kita berusaha kita dah uh, berdoa dan mm -hmm. eh, kemudian kita bertawakal kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yep. Okey. Kita pergi kepada fasa yang pertama mm -hmm. eh sebelum peperiksaan saya yakin semua pelajar-pelajar dia dah bersedia dua tahun yang lepas. Kan? waktu itu adalah Januari 2019. Dia hmm. naik ke tingkatan tingkatan hmm. empat. 2020 naik ke tingkatan lima. Hmm. Maknanya persediaan ini bukan sekarang. Tapi kita dah bersedia eh, dua tahun yang yang lepas. Eh, betul tak? Uh, ni Nazif? Betul? Eh? Ah, uh, ni Insya pelajar Allah. Alpha Flat ni. Oh. Huh. Uh, di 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 MNSM digunakan sistem uh, ni lah PNG ya. Eh. Oh okey. Uh, dia ada dia ada ni lah. Ha uh, uh. Okey, baik, baik. Tips yang pertama, eh bagaimana untuk kita bersedia hmm. sebelum peperiksaan, ha hmm. uh, yang pertama sekali ialah kita bertenang kan. Uh, macam muka Fahmi, bertenang ya, tengok relax dia ya, kan. Ah uh, sebab so apa? Tenang ni adalah merupakan uh, satu sifat orang yang beriman. Dan hmm. kita tenang ni sebab apa? Kita eh Yakin kita ada Allah SWT. Kita dah berdoa. kan? Kita dah berusaha. Betul. Jadi kita. Bertenang. Tidak perlu untuk kita. Kita panik. Mm -hmm. eh? Kalau kita panik sekalipun. Kita ada satu zikir. Yang kita boleh amalkan. Kan? Fahmi ni, ni. Budak nasyid ni. Ah. Asasnya apa zikir dia Fahmi? Cuba sikit Fahmi. Zikir yang kita boleh gunakan. Untuk. Menjadi tenang. Zikir yang kita boleh gunakan. Untuk menjadi tenang. Z. Ya. Zikir apa tu? Mm hmm. Kalau saya saya baca surah alam nasrah dia. Oh, alam nasrah. Oh bagus eh fahami eh. ataupun kita boleh baca zikir la haula wala quwwata illa billah. Okey itu antara salah satulah. kan eh, zikir yang kita boleh gunakan untuk pastikanlah uh, kita mendapat eh hati yang tenang untuk masuk ke dalam de dewan peperiksaan. Ya. Okey. Uh, yang kedua Uh, ialah uh, tips untuk sebelum peperiksaan kita rujuk soalan dan juga contoh jawapan yang lalu. Mm -hmm. eh? Sebab apa? Soalan-soalan eh, yang lepas ni sebenarnya dia membantu kita untuk kita uh, menjawab soalan-soalan SPM 2020. Eh? Mm -hmm. Okey, seterusnya uh, jangan lupa juga untuk kita melihat soalan-soalan eh, percubaan daripada SPM dan juga soalan-soalan negeri. Eh sebab apa? Uh, sebab soalan-soalan inilah yang akan membantu kita dalam perasaan. Kemungkinan juga soalan tu mungkin berulang dan mungkin lebih kurang sama, kan? Okey, ya seterusnya rujuk eh contoh jawapan yang terbaik. Saya yakin guru-guru di luar sana eh telah pun memberikan uh, apa contoh-contoh jawapan yang terbaik eh bila uh, berada dalam kelas eh buat latih tubi, kan? Uh, di MRSM, dia tak buat latih tubi, dia latih to A latih. Ha. Latih untuk mendapat A. Oh. <laughs> oh, dia lain sikit eh. Ha, ah, yalah. Oh. Dia memang keterbezaan tu kan. Ha. Yeah. okay Dia the extra sikit, extra sikit. Mm -hmm. Okey. Jika ragu-ragu dengan jawapan, mm. eh, contoh kadang-kadang dia dia tengok soalan-soalan tu eh, ada perbezaan pada jawapan, dia ragu-ragu. Sebenarnya kita boleh tengok buku teks, okay. tapi uh, secara sepintas lalulah. Baik. Sebab apa? Soalan-soalan yang dia ambil, biasanya dia ambil daripada buku teks. Mm -hmm. ha, dan dia, dia akan ni lah, apapun. Kadang-kadang kita merujuk kepada buku buku nota. Mm -hmm. Tapi tidak boleh sepenuhnya kepada buku nota. Ha, Maknanya buku teks tu kita dah hadam dah Macam kita rebus dia lah, dah hadam dalam mm -hmm. dalam perut. Ha, macam makan pula kan buku mm -hmm. teks tu. Okay. Okay. Yang ketiganya, eh kita mintaklah doa restu daripada ibu, ibu bapa, bapa dan guru. Ha, bukan nak kahwin je minta restu ni. Betul. Ha, nak, nak, bala, nak nak apa SPM ni pun kita minta juga. Ha kena minta restu juga. Takkan ha, ha. minta izin lah eh. Siapa yang belum minta lagi daripada kalangan enam orang ni ustaz? Saya saya ha. macam Nashra sebab dia jauh kan. Ha telah tak balik lagi kan. Ataupun ha, Raudah dia macam tinggi oh. sangat kat awal. Raudah turun sikit Raudah. Amat tinggi sangat tu. Turun ha, sikit. Okay, dia eh? turun pula. Okey. Oh. <laughs> okay. Okey ya okay, doa ni tu daripada ibu bapa ni sebenarnya hmm. doa daripada ibu bapalah sebenarnya yang tiada hijab eh untuk mendoakan anak-anak dia eh ibu ya. bapa yang berada di luar sana doakanlah anak-anak hmm. eh waktu yang terbaik waktu hmm. sepertiga malam hmm. eh, boleh gunakan waktu tu untuk eh memohon kepada Allah SWT eh, kalau tak dapat waktu sepertiga malam pun boleh gunakan apa-apa waktu yang kita rasa sesuai untuk kita mendoakan anak-anak kita Eh, daripada sudut pelajar eh, memanglah sudah tentulah mak ayah kamu akan mendoakan kamu mm -hmm. eh tapi dari sudut adab je, kita lah mak doakan nasrah mak kan nasrah nak nak exam ni mak kan mm -hmm. ah takut ni ah tak takutlah nasrah tak takut sebab dia dah sampai New York kan <laughs> <laughs> ah, okey ah, orang lain tengah IBSPM dah sampai New York oh, lah kan itulah ah, okey dan pastikan juga eh mintalah eh restu daripada guru-guru ha yeah. ah, dan kita yakin eh guru-guru mesti akan memberikan restu eh mendoakan kepada anak-anak muridnya untuk hmm. dia dia berjaya eh mungkin pada sekarang ni norma baru bukan normal kan marah pun norma, kan Betul. norma norma baru Baharu. new norm new hmm. norm eh mungkin ada pelajar-pelajar yang dia buat video kan sebelum exam tu dia buat video dia berikan kepada guru dia kan ah hmm. inilah apa macam mana kita nak Uh, menghargai guru kita kan uh, boleh buat voice note dan sebagainyalah ya. eh untuk minta minta restu restu okey yang keempat ialah doa uh, solat sunat taubat uh, Ini ni persediaan sebelum sebelum perpisahan. eh mm -hmm. Hanif selalu buat kan solat sunat taubat ah kan, Hanif okey Hanif <laughs> bagus ni dia Sebab senyum apa? je <laughs> macam tak buat je <laughs> <laughs> okey semua buat ni tengok muka semua yeah. bersinar-sinar muka ni kan <laughs> Ha, Ustaz, kalau kalau dah tu sah-sah dia buat. Ustaz, yeah. tuk, sampai ke atas dah. Ha, dia dia sama level lah dengan malaikat ha, tu. Itu oh. kalau dia ke belakang sikit tu dah nampak awal je. Dia pun dah tak nampak dah. Okey. Sebab apa kita kena surat sunat taubat, eh antaranya ialah kadang-kadang kita hafal lupa, hafal hmm. lupa. Kan baca-baca tak ingat. Kan kadang-kadang kita takut eh dosa kita dengan Allah, Allah SWT. Allah, Allah, tak, Allah, tak Allah. ampunkan lagi. Ha, uh, macam inilah kita uh, sebagai hamba kita mohonlah taubat kepada kepada Allah dan solat hajat saya yakin solat hajat tahun ini dibuat berbeza dengan tahun-tahun sebelum ni kan hmm. uh, buat pada tarikh yang sama masa yang sama tapi di rumah masing-masing yeah. uh, dan live di uh, kalau ada sebagainya sekolah live lah eh hmm. di sekolah dan solat sunat duha uh, ini amalan-amalan yang sepatutnya pelajar-pelajar eh, lah. eh solat sunat duha ni pentingnya eh, dia bukan bagi rezeki je kan duit kita nampak kan tapi kita ada tiga hari saja lagi ni eh, boleh menjadikan solat duha ni memberikan masa kita yang lapang untuk kita membaca ataupun mengulang kaji. Kadang-kadang kita ada tiga hari tapi tak banyak benda yang kita boleh buat kan. Hmm. Uh, tapi ada setah, sebagian orang kan dia ada tiga hari tapi banyak topik dia boleh kuasai. kan? ha, uh, itu adalah masa. Sebab masa ni adalah makhluk Allah. Allah boleh menyempitkan masa tu kepada seseorang dan Allah boleh melapangkan masa itu kepada seseorang. Kadang-kadang kita buat kerja kan. Wah, mau buat kerja sikit eh. Dah habis hmm. dah masa. Kan? Hmm, aa, ada se sebahagian aa, kita buat alhamdulillah kan. Eh, banyak benda kita boleh buat hari ini Okey, itu ah apa apa hikmahlah eh solat sunat hmm. duha. Okey, selesai kita persiapan tadi. Mhm. Eh sebelum peperiksaan, Okay, kita akan pergi masuk pula ke uh, bahagian fasa semasa semasa peperiksaan. Okay, apa yang kita kena buat semasa peperiksaan ialah eh, kita tahu bahawa masa yang diberikan hanya 1 jam 15 minit untuk kertas hmm. 1, eh, 2 jam setengah untuk kertas kertas 2. Ha, maka gunakanlah eh, masa ini sebaik-baiknya eh, supaya apa? Supaya kita uh, tidak membazirkan masa. Mungkin kadang-kadang ada sebahagian pelajar yang dia tidur dalam uh, dewan peperiksaan. Okey, Elakkanlah. Ha, kan? Muka-muka ha, ni semua cukup-cukup tidur ni semuanya. Lebih tidur ke cukup tidur? Kan? Uh, eh? Cukup tidur. InsyaAllah. Okey. Kita pergi kepada tips dan juga teknik menjawab kertas satu. Mm -hmm. Okey. Dah bersedia dia semua? Eh? Uh, Okey. Dia jawapan semua dah. Semua dah hafal lah jawapan, uh, jawapan uh, ni. Dah bersedia Ustaz. Okey, Ustaz tak sabar-sabar nak jawab. Uh, Okey. Uh, kertas satu ni, dia akan uh, menjawab pada petang lah. Eh? Tadi Saudara uh, Akmal cakap, yep. eh bermula dua suku. Uh, hmm. Jangan uh, ada masalah eh untuk kita berehat dan sebagainya hmm. eh dan ada 40 soalan eh dan pastikan eh, jawab dengan dengan tepat eh ah, tadi uh, hitamkan kan ah hitamkan borang OMR kan ah bukannya bulatkan borang OMR kalau borang OMR tu dibulatkan maka lah markah ah, eh okey tips yang pertama eh untuk a kita punya kertas satu eh saya mencadangkan untuk kita menjawab satu soalan bagi tempoh satu minit. Okey. Sebab kita kita ada 40 75 eh minit eh 75 minit bersamaan dengan satu jam suku. Eh jadi jika kita menjawab 40 40 soalan kita ada masa 40 40 minit. Eh 40 minit inilah kita gunakan. Kemudiannya berbaki 35 minit. Ha, 35 minit ni nak buat apa? Kan termenung ke? Ha, tak termenung. Kan kita gunakan masa 30 minit ni kita, eh, kita menyemak kita lihat balik. Semak ayah. balik mm -hmm. kan. apa yang dah kita kita jawab tadi pastikan eh, dia nya betul-betul tepat. Ha, mm -hmm. Okey. Kita pergi kepada soalan SPM 2019. Okey eh. Ha, siapa Nabiha boleh bacakan Nabiha? Apakah ha. stimulus pada uh, soalan objektif ni yang berada di makmal komputer katanya? Ah, ya saya. Oh, betul. Boleh-boleh. Okey, silakan. <laughs> Okey. Um stimulus dia terlalu tua mempunyai keupayaan kekurangan yang kukuh. Bukan, okay, nasalah. Apa nasalah pula? Nabiha, apa beza terlalu tua dengan tua? Ha, kita kena analisis tua soalan ni. ni. Gue ni umur dia lebih kurang um, ustaz. umur saya. Pemusat. Subhanallah. Dia baru je. Oh, ustaz. Lu okay, awak lupa okay. tadi minta restu dekat guru. Ustaz. Bukan ustaz, Akmal. saya tua tapi Okey. Okey, okey, uh. okay, August okey, Selalu tua ni, selalu tua macam. Ah, uh. atuk uh. nenek kot. Uh, oh, atuk lah, 80 nah, tahun ke atas, 70 okay, tahun ke atas yeah. macam tulah. Ustaz katanya. <laughs> ah. Kau Ah, okey, yang kedua, okay. stimulus dia? Nya, ah, uh, mempunyai kewangan kukuh. Ah. Okey, kewangan kukuh ni kita boleh tafsirkan sebagai apa, Nabiha? Hmm. Uh, ah, berkemampuanlah. Berkemampuanlah eh, kayalah Okey. Kaya. Lah, okay. Macam Akmal Ah, oh, Alhamdulillah. Penuh. Dia tak sabar-sabar sebenarnya nak <laughs> jumpa Abang Akmal. Ah, kan? ah, nanti saya transfer eh. Nanti saya transfer duit kepada awak eh. Stresnya <laughs> <laughs> <Jangan, jangan. laughs> okay. uh, tidak uh -huh. mempunyai keinginan berkahwin. Okey. Okay. Tidak mempunyai keinginan untuk berkahwin. Berkahwin. Soalan okay. uh -huh. dia, apakah hukum berkahwin merujuk kepada penyataan di atas? Hmm, Okey. Okey. Okay. Uh, kita analisis uh, dulu satu-satu jawapan. Okey, sunat. Apakah Bila masakah seorang tu sunat untuk berkahwin? Adakah jawapan dia sunat? Uh, tak. Okay. Um, sebab sunat uh, hmm. orang yang sunat berkahwin adalah orang yang ada keinginan okay. dan dia berkemampuan untuk berkahwin. Maksudnya dia ada uh, kewangan yang cukup dari segi zahir dan batin. Hmm, Okey, hmm. bagus. Okey, itu sunat okey okey itu sunat untuk berkahwin jadinya tak tak termasuklah tu sebab dia tidak mempunyai keinginan okey yang kedua yang kedua harus harus hmm. ni um, dia ada dia seimbang dia mampu beri nafkah zahidah batin hmm. dia pun mampu menahan diri daripada um, melakukan zina okey hmm. uh, dia mampullah diri hmm. dia pada melakukan zina betul okey Okey itu untuk haruslah maknanya sekarang ni dia perasaan dia seimbang kat sini dia kata tidak mempunyai keinginan maka dia adalah salah, salah. eh B salah okey C C um makrum uh, jawapan dia C okey jawapan <laughs> dia C ha yeah. sebab apa C sebab C ni dia terlalu tua hmm. dia punya kewangan yang kukuh ha uh -huh. Sebenarnya, tidak yang ini tidak tidak memberikan nilah ni pengganggu sebenarnya okey dia adalah uh, ini dan juga uh, ini yang uh, menjadikan dia okay makro okay okey okay. maka jawapan dia adalah c c uh, yes. tapi kalau kita dah dapat jawapan kita masih lagi kena baca juga soalan uh, jawapan yang seterusnya kan iaitu haram Okay, bila masa pula perkahwinan tu menjadi haram perkahwinan tu jadi haram bila dia tak ada kemampuan hmm. dan dia juga um ada niat untuk menzalimi pasangan dia. Okey eh jika dia berkahwin dia akan menzalimi pasangan dia maka ketika itu haramlah dia berkahwin. Okey bagus Nabiha. A+. Amin. Temukan okay, bertemu kepada Nabiha. Oh uh, terbaik Nabiha. Nabi ha. Tapi sampai hati awak cakap ustaz terlalu tua. <laughs> ya. <laughs> Akmal pun terasa sebenarnya oh, Saya tak terasa Saya, saya okey Okey Terima kasih Okey Kita pergi kepada tips yang kedua Yang mm -hmm. ini memilih jawapan yang paling Tepat, paling tepat kan? okay. Dia ada satu lagi Memilih teman kan Dia ada lagu teman kan? Memilih teman yang paling tepat Pilih-pilih lagi Pilih-pilih oh, hati Ustaz. Ustaz main TikTok mencari. lah Ustaz uh, Itu nak pilih teman Oh lihat. pilih teman Akmal, Akmal dah tak pilih teman Saya kan? Alhamdulillah Dah ada teman dah kalau tak tak maafkan Nabiha. Dia <laughs> maafkan Nabiha. Tiba-tiba kan. Okay. okay, sebab apa? Kadang-kadang pada soalan ada wujudnya jawapan pengganggu. Okay, maka okay. kenalah pelajar mencari jawapan yang paling tepat supaya kita dapat jawapan yang betul-betul yang dikenaki oleh oleh soalan. Iya. Yeah. Okey, macam mana kita nak memanah kan? Lah. Mm -hmm. Pelajar-pelajar ni dia ada program memanah dan uh, kita nak target tu mestilah target di tengah-tengah eh supaya dapat markah yang terbaik. Mm -hmm. Okey, Nik Nazif okey eh? Okey. Mm. Okey Okay, okay, okay yeah. baik, bagus. R Rada okey Rada? Macam mengantuk ya Rada? Macam mengantuk <laughs> ya. Okay, okey. Ah, uh, kita jawab soalan SPM 2016. Uh, uh. Okey, Rada boleh tolong jawab. Ah. Uh. Uh, okay. turun sikit. Uh. turun daripada awan tu. Turun daripada awan sekejap. Ha. Uh. Okey, silakan. Okey, bacakan. Baca soalan ni, Betul. Ha? Okay, baca soalan. Ha, baca soalan. <laughs> Amalan sunat di bulan Ramadan ialah mm -hmm. satu, berbuka dengan tamar. Okey. Betul tak orang dua. dah berbuka dengan tamar? Betul, no. tak? Betul lah. Kita okay. katakan betul lah. Okey. Kemudian yang kedua. Hmm. Ha, barang siapa tu? Menjagakan bersahur. Okey, uh -huh. betul tak menjagakan bersahur? salah salah sebab apa salah sahur kita kena melambatkan ha sahur melambatkan mm -mm. yang kita keserukan ialah berbuka puasa berbuka puasa boleh ya. ambil yang subjek pensailah lepas ni saya rabu ni ustaz saya ambil rabu ni ya seriut sebelah raudah Calon menjalankan kelas insyaallah <laughs> okey okey uh, yang ketiga raudah mm -hmm. yang yang ketiga membanyakkan bersedekah okey okay. sebab apa kita ke kena banyakkan bersedekah raudah pada bulan Ramadan mhm <laughs> sebab dalam bulan Ramadan pahala dilipat gandakan. Okey, sedekah so, RM1 dapat ah uh, pahala 1000 RM. Okey. Okey, yang oh. keempat, yang keempat, membanyakkan membaca al-Quran. Okey, hmm. betul ke amalan sunat di bulan Ramadan membaca al-Quran? Betul. Sebab apa kena baca al-Quran? Betul. Disunatkan. Sebab kan? nak masuk syurga dan faktor seterusnya betul, <laughs> Okey, uh, kebiasaannya yeah. orang bulan Ramadan nak makan tadarus kan untuk khatam eh? uh -huh. uh, satu apa satu kali khatam dua kali khatam dan sebagainya. Uh -huh. Okey, mananya yang keempat ni betul tak? Tahu tak? Betul. Okey, betul. Jadinya kita tengok tadi eh jawapan uh, dua Palu salah. salah. Maknanya A dan B confirm uh -huh. lah eh bukan jawapan dia. Sekarang ni kita nak isu dia nak memilih jawapan yang betul tepat. Jadi uh -huh. macam mana? Raudah saya rasa tiga dan empat. Ah, jawapan rasa-rasa kita tak terima. Kita kena yakin jawab. <laughs> ya. Okay. Kita tengok balik arah-arah dah. Eh. Okey, Satu ni, eh, berbuka dengan tamar. Dia sebenarnya, uh, statement ni uh, tidak berapa tepatlah. Eh. Okey. Sebetulnya, ialah uh, menyegerakan berbuka dan dimulakan dengan makan tamar. Mm -hmm. Okey. Eh. Ah, jadi, otomatik eh, satu ni adalah tidak tepat. Mm -hmm. eh. Dan jawapannya adalah C. Dan ok dia eh yeah. ah uh, okey dapatlah 1.25% eh sebab mm -hmm. apa uh, soalan bagi kita satu dia mewakili 50 per 50 eh uh, bagi kertas dua dia akan tambah lagi 50 per 50 dan akan mm. jadikan dia 100 per 100 uh, maknanya besar sebenarnya eh mm -hmm. untuk satu soalan ni dia membawa markah 1.25% okey Seterusnya, tips hmm. yang ketiga ialah uh, menjawab soalan yang mudah dahulu hmm. kan. Uh, kita jawab soalan yang mudah dulu sebab apa? Eh, sebab kita tak nak emosi kita terganggu. Eh right. sebab kadang-kadang kita uh, bila kita susah lama macam mana tak bolehlah skor A kan. Ah, tak apa lepaskan dulu soalan tersebut okay. dan kita pergi kepada soalan yang lain sebab uh, pelajar kena calon-calon uh, SPM kena tahu bahawa eh ada aras-aras soalan. Apa dia aras soalan? Eh lima soalan yang rendah, eh lima soalan. Lima aras rendah, tiga aras sederhana dan dua aras aras tinggi. Uh, hmm. jadi untuk mendapatkan 80%, kan? 5 dan 3 ni eh amat mudah sebenarnya uh, untuk dapat E sebenarnya. Uh, cuma jangan cuai. Jawab oh. tu jangan jangan cuai. Okey. Mm -hmm. Kita pergi kepada contoh soalan SPM 2019. Okey eh. Uh, Okey, soalan ni uh, saya minta Nik Nazif boleh? Nik Nazif bacakan soalan. Mhm. Mm boleh Ustaz. Okey. Okey. Soalan dia Ahmad menyerahkan seutas jam tangan kepada Ali untuk mendapatkan hutang sebanyak RM200. Ha, ni jam mahal lah ni. Ha, Ahmad punya jam mahal. Macam, Macam jam Akmal lah mahal kan. Oh, ha, <laughs> dia boleh gadai jam mahal ni. Dia boleh gadai. Ha. Ha? Ha, kalau beli kemasan malam tak boleh lah. Ini raudah bagi tadi jam. Oh raudah bagi <coughs> Okay Okay Okey ni. Okey. Soalan dia. Apakah bentuk muak yang sesuai berdasarkan pernyataan di atas? Mm -hmm. Okey. Kalau uh, rasa susah ke senang soalan ni? Nik Nazif susah agak Susah juga kan? Eh? Kalau susah, kita buat apa? Tinggalkan. Kita, <laughs> <laughs> kita tinggalkan. Tapi <laughs> <laughs> bukan tinggal untuk sama lamanya yeah. tinggalkan sementara. Okey, kalau kita boleh jawab kan, kita jawab mm -hmm. kan. Uh, contohnya, okey, arahnu. Apakah maksud arahnu ni? Okey, arahnu ni macam kita menggadaikan sesuatu barangan uh, bagi mendapatkan hutang dan sekiranya hutang tersebut dapat tak dapat dibayar dan uh -huh. bayar hutang tu gunakan barang yang kita gadaikan. kan. Okey. Jawapan dia memang jawapan pelajar A+. Okey uh -huh. uh, Maka uh, automatiklah uh, dia mendapatkan hutang ni dia uh -huh. adalah uh, dalam proses gadaian. Okey betul uh -huh. lah gadaian. Ya uh, maknanya ar no. Okey kita lihat pula walaupun uh -huh. kita dah dapat jawapan uh, kita kena tengok juga eh jawapan-jawapan yang bawah dia eh uh, kita tengok. Al-wadi'ah. Apa maksud al-wadi'ah? bagi tu maksudnya macam kita menyerahkan aa, sesuatu yang kita miliki dekat orang lain untuk dijaga sebagai, sebagai amanah. Contoh hmm. macam bagi duit dekat bank simpan oh, dekat bank. Okeylah okey di bank. Okey takaful pula. Ah ha, takaful ni bahasa mudah dia insuranslah macam satu kontrak untuk seseorang bantu kalau seseorang tu ada kesusahan. Okey, takaful dengan insurans dia berlainan. Okey, takaful ialah bagaimana seorang pencarum tu bila berlaku musibah, maka pencarum yang lain kena kena bantu. Maknanya bantu membantulah takaful. Okey. Ah, okay. uh, mudarabah. Mudarabah ni uh, penyerahan modal daripada satu pihak ke pihak yang lain untuk digunakan untuk perniagaan dan uh, akaun keuntungan. Okey. Ah eh? ha, maknanya kita bila kita tak ada tak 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 ada kemampuan untuk berniaga, kita serahkan duit kita kepada orang lain untuk berniaga di sebagai sebagai muda, mudar mudarabah. Mudarabah. Ah eh? ha, jangan pula angkat tangan nanti dekat pemulisa pengawas perusahaan kan. Ini soalan hmm. ni macam tak betul je kan. Ha tak ada. Ha, soalan insya-Allah semua eh betul. adalah betul. betul. Ha, cuma cuma jawapan kita je lah sama ada betul atau salah. Okey terima kasih ni Nazif. Okey. Okey. Okay. Mm hmm. Seterusnya, okay, kita dah selesai kertas satu. Eh? kita pergi kepada tips dan juga teknik menjawab kertas, kertas, dua. Kertas dua, oh, okay. kertas dua ni kita akan jawab waktu pagi, waktu mm -hmm. uh, pagi pukul 8. Pagi-pagi lah, uh, tak ada masalah. Mm -hmm. Okay. Dan kertas dua ni kita ada enam soalan dan kita kena jawab berapa soalan? Uh, Hanif? Kertas dua? Ada, ada total ada, ada enam. Okey soalan enam, kita kena jawab jawab lima. Lima, Okey. Dan uh, kita kena pastikanlah eh kita jawab tu betul-betul uh, yang kita kita yakin. Ya. Yep. Okey, dan jawab menggunakan tulisan apa? Tulisan, tulisan ja Jawi. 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 Uh, bukan Jawa, Jawa. Eh. Uh, tulisan Jawi. Tulisan Jawi. Bukan Jawa eh. tulisan Jawi. Lainlah uh, tapi nanti ubah semangat. Ubah <laughs> semangat <laughs> apa orang. Ha. Okey. Pertama sekali, okey tips dia ialah kita hendaklah membaca soalan dengan dengan teliti. Dengan teliti. Okay. sebabnya kadang-kadang calon ni dia terlalu excited nak jawab, dia baca soalan atas je mm -hmm. kan? Terus dia jawab. Ah ni senang ni, kacang ni kan. kata jadinya dia akan menyebabkan calon-calon terlepas apakah sebenarnya kehendak soalan yang yang sebenarnya di di dibuat dalam dalam soalan. Okey, yang pertama sekali kita nak ben, uh, nak memastikan bentuk soalan itu analitik ataupun holistik apa dia analitik holistik kita akan uh, tunjukkan contoh sebentar lagi dan kita nak pastikan eh kata tugas pada soalan eh jelaskan huraikan mm -hmm. eh kemudian bila jelaskan walaupun jelaskan kita kata uh, hanya memberikan tapi kita kena rujuk juga markah kalau kata kata jelaskan dua eh tapi markah empat maka sebenarnya di situ ada isi huraian dan juga isi huraian. Okey. SPM 2017, kita ada contoh di hadapan, di skrin. Kenal pasti bentuk soalan analitik ataupun holistik. Okey, mudah saja nak tahu soalan tersebut analitik ataupun holistik, kita ada angka di sini. Kalau dia minta jelaskan dua hujah anda, maknanya dua ni adalah dia dalam bentuk analitik. Bila analitik, kita jawab dalam bentuk Eh? Ha, point. jangan kita jawab uh, semua hukuman jenayah Islam telah ditetapkan adalah sesuai setiap keadaan, masa dan tempat kerana ia datang daripada melalui Allah. Seterusnya uh, dia hmm. buat karangan pula ke situ. Eh? Dia ya, bagi poin ha, point saja kan? Bagi point sahaja. Eh? Okay. Cukup. Okey, uh, boleh bacakan soalan siapa hmm. yang belum baca lagi? Fahmi. Uh, Fahmi tadi kan. Silakan Fahmi. Fahmi. Uh, kalau kita tengok belakang tu dia sama tu saya nampak dengan siapa tadi tu? Ha. Dia punya peta biru belakang tu. Okay. <laughs> Silakan, Fahmi. Okey. Uh, jelaskan dua hujah untuk menolak pernyataan di atas. Pernyataan okay. ini adalah, hukuman jenayah Islam adalah hukuman yang lapuk dan ketinggalan zaman. Bacakan uh, jawapan, Ustaz. Okey, maknanya dia nak suruh kamu calon untuk eh, ha, menolak eh, ha, pernyataan di di atas. Okey, maknanya jawapan kita ialah jawapan menolak. Hmm? Untuk membantah ada ha. dua jawapan. Hmm, okey. Okey, saya nah, nak rasa jawapan, jawapan tadi ketemu, eh. Ha, okey. Maknanya yang kedua ialah Allah lebih mengetahui apakah peraturan yang terbaik untuk hambanya. Eh, sebab apa? Hukuman jenayah Islam ni adalah merupakan hukuman yang Allah telah berikan kepada kita aa, macam macam kita beli keretalah kan mm -hmm. kereta kita kena masuk petrol kita masuk diesel kan aa, aa, apa akan jadi habislah tak jalanlah kita-kita kan aa, walaupun kat diesel tu dia tulis feel the power kan tengok-tengok mm. tak ada power lah... kita-kita sebab apa sebab belainan Peraturan yang aa, yeah. sepatutnya kereta tersebut gunakan okey terima kasih fahami mm -hmm. okey soalan SPM 2017 eh perhatikan kata tugas pada soalan Okey, uh, bagaimana kita lihat tadi kan okay. huraikan. Eh kemudian kita lihat markah. Okey, enam markah. Okey, di sini ada stimulus, seorang jadi isteri, seorang jadi suami. Uh, ini ni bukan suami betul ni. Dan uh, nah, suami untuk kita membaca stimulus sahaja. Ya. Uh, Siapa, Siapa Ustaz? Siapa boleh jadi? Okey, Nashrah. Sebab dia dah kat luar negara kan? Okay. Nashrah jadi isteri. Um, Hanif jadi uh, suami. Okay. Alhamdulillah. Okey, <laughs> okay. Uh, isteri nak cakap apa? Ah, uh, uh. uh, cakap bahasa Melayu ke bahasa Inggeris Ustaz? Oh. <laughs> Melayu lah, Melayu. Uh, okey, okey. Okay. Uh, uh. Kat New York. Dah lesa ya Abang baca apa tu nah okey mana suaminya suami Mana suaminya ah ini tentang wakaf senai ah. ah ah wakaf tunai? ya ia dilaksanakan oleh yayasan wakaf malaysia wang yang dikumpul ditukarkan kepada harta kekal keuntungannya digunakan untuk kepentingan masyarakat apa wakaf ke sudah apa nak buat potongan gaji. Okey. Ah uh, okay. Ustaz, kesian. Hanif, Hanif dia dah baca dengan feel. Uh. Nasyan dia baca dia baca tak ada feel langsung. Dia <laughs> yeah, memang. Dia macam kosong Pas -pas -pas Pasal Ali macam itulah. Uh. Okey, uh, nah, sampai sini dia. saja kita punya dialog suami isteri eh. Ah uh, uh. tak perlu sambung lagi. Uh, Okey. Kalau kita lihat soalan uh. pada ah uh, মানে stimulus ni dia bukan bagi suka-suka. Dia bagi yeah. eh. Sebenarnya pada stimulus ni dia ada jawapan eh. Uh kita boleh jadikan stimulus itu sebagai sebagai jawapan. Mm -hmm. Okey, kita baca soalan. Berdasarkan maklumat di atas, huraikan tentang kelebihan wakaf di Malaysia pada hari ini. Okey, kita uh, wakaf di Malaysia. Ha, jangan pula kan wakaf di Myanmar, mm -hmm. wakaf di Indonesia. Tak ada, dia tak nak. Eh, kita fokuskan kepada kepada Malaysia. Okey, siapa nak jawab? Macam mana? Hmm. Uh, tadi kita dah tengok dah suami isteri dia suami isteri uh, tadi kan? Uh, anak dia pula lah. Mungkin <laughs> anak dia. Uh, oh Nabiha. dah anak dah. Nabiha Nabiha. Ha uh, Nabiha. Ha uh, Nabiha. Okay, Nabiha. Jawapan dia apa Nabiha? Ha. ha, saya. Jawapan dia. Ha. Uh. -huh. Um, kelebihan wakaf di Malaysia pada hari ini. Wakaf di Malaysia pada hari ini. Um, pewakaf mendapat pahala yang berterusan walaupun mereka telah meninggal dunia. Hmm. Okey, itu boleh. Amalan sik. ini. Hmm. Okey. Amalan ini sangat digalakkan di dalam Islam. Uh -huh. Kerana termasuk di dalam kategori sedekah jariah. Hmm. Sedekah jariah tu apa? Sedekah jariah ni sedekah yang pahalanya dia, dia berpanjangan. Okey, bagus. Kita mati pun. Okay. Itu dia. Ha, Nabihah yang duduk sebelah dengan Nashrah oh, tadi kan? Ya. Yeah. Ha, ha. Saya, saya. Ya. Oh, betul. <laughs> <laughs> oh, hebat, hebat, hebat. Nah, habislah jawapan <laughs> situ, tu. Ada lagi jawapan dia? Ada lagi. Ha, ada ha, Yayasan Wakaf Malaysia panjang tu. telah menyediakan kemudahan umat Islam berwakaf dengan potongan gaji pekerja. Mm -hmm. Dana tersebut akan digunakan untuk pembangunan manfaat orang ramai seperti sekolah. Kesimpulannya, umat Islam digalakkan berwakaf untuk menjaga masyarakat umat. Okey. Uh, jawapan ni tadi kita dah tuliskan siap-siap. Uh, ini adalah contoh skrip jawapan jawapan pelajar. Maknanya jika Nabi Ha jawab tadi, kan? Mm -hmm. uh, dia bagus. Eh? Pelajar jika nak jawab, sila berikan pendahuluan jawapan. Pendahuluan jawapan ni sebenarnya membantu pelajar untuk fokus ja, untuk menjawab uh, soalan. Kadang-kadang eh, kalau pelajar tak letakkan ke, uh, apa Pendahuluan ni uh -huh. dia akan lost kena ladang dia jawab-jawab betul -jawab the loss uh, tak, tak tahu pergi mana. Uh -huh. Okey pewakaf mendapat pahala. Okey betul tadi. Okey seterusnya meninggal dunia dapat satu makmah. Amalan ah, ini sangat digalakkan dalam Islam kerana termasuk dalam kategori sedekah jariah dan juga yayasan wakaf. Nampak tak kat sini? Yeah, dia letakkan uh, dia mengambil daripada stimulus. Sebab itulah senangnya PSI kan. Kita punya uh, tagline tadi kan mudahnya uh -huh. PSI jawapan dah ada dekat dekat buku soalan kan. Uh, cuma kita kena keluarkan jelah. Okay, dana tersebut akan digunakan untuk pembangunan manfaat orang ramai seperti sekolah, hospital dan sebagainya. Okey. Dapat lagi markah di situ. Kesimpulannya umat Islam digalakkan berwakaf untuk. Ah, ni adalah kesimpulan lengkap. Eh, Aa, di sini markah di sini. Okey, perhatikan di sini, eh kita boleh gunakan kabus, eh. Kabus. Kabus ni apa? Mhm. Ah, kata hubunglah, eh, kerana. Uh, bagi untuk seperti kan uh, agar eh mm -hmm. kan, uh, untuk kita membezakan antara kesimpulan ringkas dan juga kesimpulan lengkap okey ah uh, okey boleh eh boleh like semua ini? boleh okey ustaz uh, uh, katanya yeah. Raudah dia nak tukar wallpaper kat belakang dah tak nak awan-awan dah <laughs> saya tak tahu dia nak tukar apa selepas ini. Uh, kalau nak tahu apa wallpaper Raudah ini nanti selepas ini dalam road to success SPM 2020 Dide TV KPM Dide TV KPM Ya, ya, masih lagi menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Akman Azri dan juga Ustaz yang mengajar anda semua bagi subjek pendidikan syariah Islamnya. Baik, kalau anda dapat lihat kan, Hmm, Raudah dah tukar dah wallpapernya. Dan juga wah, Nashra pun dia tukar juga. Tak nak kalah di situ ya. Ini semangat yang kita nak. Okey, Ustaz, jom kita sambung balik. Kita punya sesi oh, pembelajaran kita. Ada buku dah eh. Siapa Irfan? ah. Oh, oh, Irfan. Dia tukar wallpaper juga. Okey. Okey. Okey kita sambung. Okey bagi uh, teknik dan juga tips uh, untuk menjawab bagi kertas dua. Uh -huh. eh, yang penting kita ada perancangan untuk menjawab soalan. Eh yeah. bila kita gagal untuk merancang maka kita merancang untuk gagal. Yeah. Ha, yeah. maka kita sebenarnya kita merancang untuk berjaya sebenarnya yeah. kan. Okey. Langkah yang pertama peruntukan maksimum 25 minit bagi satu soalan maknanya kita ada 5 soalan satu soalan 25 minit kita uh -huh. ada 125 minit, minit. okey ada baki berapa minit 25 25 minit kita uh -huh. nak buat apa Ha, sebelum jawab kan fhami kata baca doa dulu kan ha, dalam dewan peperiksaan baca doa dahulu kemudian barulah kita rangka jawapan yang terlebih, eh, terlebih dahulu. dahulu sebab apa kadang-kadang calon ni dia masuk dalam dewan peperiksaan uh -huh. eh, dia dia banyak fakta-fakta uh, yang ada dalam uh, dia punya ingatan uh -huh. uh, jika kita jumpa fakta-fakta uh, yang berkenaan dengan soalan-soalan yang ada dalam buku jawab, buku soalan waktu kita boleh tulislah eh. kemudian yang ketiga sekali kita kena jawab lima soalan yang kita yakin. dia ada enam soalan. Ya. Eh, jawab lima soalan yang kita yakin. Sebab apa kita tak nak membazir masa? Eh, jawab lebih. Eh, tapi jawapan kita tak berkualiti. Biar jawab lima, tapi jawapan tersebut adalah jawapan yang ber kualiti pastikan dapat 100 per 100 kan ah kacanglah kan ah mudahnya PSI <laughs> okey yang ketiga hmm okay. jika soalan kebat holistik eh jawab dalam bentuk perenggan Hebatnya apa Kemal? kemahiran berfikir aras tinggi. Oh, bagus. Sebab ha. dia dah jadi pengacara ni memang... saya dah... kan bekas pelajar MRSM tu. Yang oh. sama dengan oh. diorang ni. Oh, sama eh? <laughs> saya oh. sama. Oh, abang senior lah ni. Saya oh. super senior. <laughs> super senior lah. Okey. Sebab ni boleh masuk mengajar pula lah. InsyaAllah. Eh, mengajar tukar wallpaper boleh Ustaz? <laughs> <laughs> tak apa. Anak murid dah pandai lah tu. Ha, itu lah. Okay. Macam okay. Ya, kita tengok Razifan pun kan? Uh -huh. Okey. Soalan holistik dia akan eh, boleh jawab dalam bentuk perenggan dan juga kotak eh terpulang kepada pelajar. Kita tak mengikat eh ada pelajar yang dia rasa uh, sat saya tak bolehlah kalau jawab dalam bentuk perenggan kan. Saya kena hmm. jawab dalam bentuk kotak. Kita okay, terpulang kepada kepada pelajar untuk menjawab sama ada perenggan ataupun kotak. Bagaimana contohnya kita akan lihat? Okey. Contohnya soalan SPM 2019 okey uh, bagi soalan uh, bentuk uh, kibat ni eh, cara mudah untuk kita menjawab soalan ni kita baca dulu soalan kemudian kita barulah baca uh, stimulus kan uh, okey uh, siapa boleh bacakan ha uh, Nashrah okey Nashrah okey uh, bacakan okay. soalan okay. dahulu bater bacakan stimulus silakan okay, Oh meriah ada okay. punya background <laughs> baru nak pergi makan <laughs> oh, baru nak pergi makan <laughs> Dah baliklah ni, <laughs> Yoke. Berdasarkan maklumat di atas, okay. uraikan sumbangan yang boleh anda berikan kepada penghuni rumah tersebut atau mana-mana tempat sepertinya. Mm -hmm. okay, itu soalan dia, stimulus dia. Rayuan tabung rumah anak yatim. Tidur berhimpit dengan dua orang berkongsi satu katil sudah menjadi kebiasaan buat penghuni rumah kebajikan anak yatim dan miskin. Bukan tidak mahu menyedi menyediakan tempat yang lebih selesa. Namun dengan perbelanjaan mencincah RM25,000 sebulan, pihak pengurusan perlu menaguhkan seketika hajat berkenaan sementara waktu. Ketika ini, terdapat 33 anak or orang anak yatim yang tinggal di situ. Terdiri daripada 18 lelaki dan 15 perempuan berusia antara 13 hingga 17 tahun sumber dan rumah suai daripada web di bawah. Okey, ah, uh, tak apa. Sumber tu tak perlu baca pun tak apa. Dia sebagai ah, <laughs> uh, nota kaki sahaja. Eh. Okey, jawapan, yeah. okay, uh, jawapan dia apa, Nasrah? Okay, baca jawapan, jawapan tanda. Uh, uh, saya, sumbangan yang boleh saya berikan kepada penghuni rumah tersebut atau mana-mana tempat sepertinya ialah isi dia membantu mereka dengan berkongsi buku-buku rujukan uraian dia agar mereka dapat mengulang kaji pelajaran dengan lebih sempurna. Mm -hmm. Dalil dia ini bertepatan dengan firman Allah wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. lanjut dia ya, ayat ini merupakan galakan supaya kita saling bantu-membantu dalam perkara kebaikan. Okey, nasyrah. Okey, nasyrah. Maknanya a uh, bagus jawapan ini. selepas daripada kita letakkan dalil, kita tidak meletakkan maksud maksud, dalil. Maksud dalil. Aa, kita kena letakkan huraian kepada huraian dalil. Kefahaman kamu lah. Okey, bagus. Seterusnya. So, kesimpul kesimpulan dia, oleh itu amalan ini seharusnya menjadi budaya dalam kalangan pelajar di sekolah. Kesimpulan lengkap dia, agar kita sama-sama dapat mencapai kecemerlangan, Dapat nama markah. Okey, bagus. Eh? Aa, pelajar Semelang ni 6 per 6 dapat markah. Eh? Okey, <laughs> sempat buat pis tu. <laughs> Okey. Ah uh, okey contoh jawapan holistik perenggan. Okey kita lihat pula uh -huh. contoh satu lagi iaitu contoh bagi soalan jawapan holistik dalam bentuk kotak. Yeah. Jawapan yang sama eh uh -huh. cuma dipindahkan ke dalam kotak. Tapi kena ingat bila uh -huh. jawapan dalam kotak pastikan setiap isi dan juga uh, ada perkaitan dengan uh, apa jawapan kita yang yang sebelum. Contohnya tidak melupa letakkan agar kan. Uh -huh. uh, yang bawah ni pun samalah eh kita pastikan uh, apa yang kita jawab eh bukannya jawapan yang kita ambil uh, satu fakta yang lain ataupun menjadi isi yang lain eh takut mm -hmm. jadi dua isi okey uh, contoh sini letakkan agar okey jadi uh, kesinambungan di antara uh, jawapan yang sebelum dan juga jawapan yang selepasnya kena ingat kan? mm -hmm. kalau kita jawab dalam yang kibat ni apa huraian lengkap ni kita kena tanya balik uh, apa fakta yang sebelum dia mm -hmm. kan uh, maknanya dia ada kaitan di antara satu sama lain. Okey, bagus eh. Okey. Uh, Nabiha nak pilih jawapan mana? Kotak ke perenggan? Uh, Nabiha? Ah, uh, saya pilih kotak. Kotak eh. Uh, okey, bukan uh, air kotak lah. Kotak tu lagi sistematiklah. Ya. Yeah, oh, okey eh. Okey, bagus. Saya lagi nampak apa yang kita mm -hmm. nak letak jawapan. Ah, uh, okay. baik. Okay, walaupun Ustaz pakai sinar mata tetap nampak juga eh. Okey. Oh, Ustaz. Okay, tak tak. <laughs> Okey, SPM 2016. Okey. Okey, bagi soalan uh, SPM 2016 ni, ni adalah contoh soalan kebat satu simulus. Mm -hmm. Okey, uh, okay, satu simulus walaupun satu simulus tapi dia ada empat markah. Eh? Okay. Uh, bagi soalan ni kita baca eh? berdasarkan penelitian anda adakah tindakan Kasim wajar jelaskan hujah bagi jawapan anda eh? apa yang Kasim buat ni sebenarnya And, uh, cuba bacakan uh, Hanif. Adakah uh, tindakan Kasim wajar tadi soalan dia? Apa sebenarnya stimulus yang diberikan? Okey, bismillah. Okay. Stimulus dia, Qasim seorang ahli perniagaan yang sangat sibuk dengan urusan perniagaan. Beliau sering berulang-alik keluar negara. Isterinya pula seorang pesyarah di sebuah universiti awam. Mm -hmm. Beliau mempunyai ibu bapa yang sudah terlalu tua dan uzur di kampung dan jarang-jarang pulang menjara ini. Orang tersebut rasa bertanggungjawab dan prihatin dan setelah berbincang dengan kedua ibu bapanya, Qasim telah menempatkan mereka di sebuah pusat jagaan orang tua orang tua elit dengan bayaran sebanyak 3000 ringgit sebulan. Di sana disediakan penginapan, makanan, penjagaan kesihatan, aktiviti kerohanian dan lain-lain. Okey, baguslah ya. ni. Yang Ustaz gariskan tu adalah poin-poin penting yang boleh dijadikan sebagai jawapan. Okey, mm -hmm. kita tengok. <coughs> uh, Okey, ni soalan dia. Okey, kalau lah Akmal jadi Kasim eh uh, ataupun Akmal jadi calon, kan. Okey. Uh, nak menyokong a uh, soalan ni uh, menjawab wajar ataupun ataupun tidak wajar ke atas tindakan Kasim tadi. Ah uh, oh. Kasim yang meletakkan ibu dia di sebuah pusat jagaan orang tua elit. Hmm. Uh, kalau saya jadi Kasim? Ah uh, tak, kalau jadi pelajar, jadi pelajar kita kena analisis sama ada wajar ke tak wajar. Kalau macam tu ustaz, saya akan minta saya punya personal assistant saya, Raudah. Oh Raudah, okey. <laughs> okay, Raudah. Jangan senyap sangat kat situ. Raudah nak jawab wajar eh, ke tak wajar Raudah? Wajar. Okey wajar, okey eh. Okay. Hmm. Bagi soalan ni, kita boleh jawab wajar ataupun tidak, tidak hmm. wajar. Eh ibaratnya soalan kebat ni dia uh, jawapan uh, berapa tambah berapa dapat 10. Ah ha, terpulang kepada pelajar. pelajar oh, nak okay. jawab uh, 5 jawab uh, 5 tambah 5 10, hmm. 8 tambah 2 10. Uh, maknanya tiada uh, jawapan yang salah asalkan hujah itu mm diterima, boleh diterima. Okey. Okey, a uh, Raudah jawab apa tadi? Okey, apa jawapan Raudah? Just Raudah, wajar tadi kan? Wajar tadi Raudah. Ha. Uh -huh. Okey, kenapa uh -huh. wajar Raudah? Perbuatan Kasim tindakan kami adalah wajar kerana dia telah mendapat persetujuan dan berbincang dengan kedua ibu bapanya. Tambahan pula, pusat jagaan tersebut menyediakan kemudahan yang lebih sempurna seperti penjagaan kesihatan dan aktiviti kerohanian. Uh -huh. Kesimpulannya, tindakan Kasim tidak bertentangan dengan syarak. Okey, Ustaz dah tuliskanlah jawapan Rauda. Uh, dia tulis, Ustaz tulis dah. Oh. Okey, uh, okay, nampak tak? Okey, satu lagi uh, Ustaz nak uh, apa mention di sini tindakan kasim maknanya boleh je pelajar jawab terus wajar kan mm -hmm. tapi secara uh, kita menjawab pastikan kita ada pendahuluan jawapan tindakan kasim adalah wajar kan tiba-tiba kita jawab wajar apa benda yang wajar ni kan mm -hmm. uh, okey kemudian kita letakkan huraian kerana dia telah mendapat persetujuan huraian lengkap eh? kita huraikan ni adalah kita ambil daripada stimulus eh ha, maknanya kata kat sini Uh, jawapan kehabat ni soalan kehabat ni sangat senang sebab apa soalan dan jawapan dia dah ada dalam stimulus eh? uh, kita kena uh, ambil je oleh itu tindakan yang tidak bertentangan dengan syarat. eh uh, diletakkan sini pendirian. maknanya dia jangan ulang okey oleh itu tindakan kasih wajar uh, maka kalau diulang balik wajar dia, dia tidak akan mendapat markah tapi dia kena olah sikit kasim tidak uh, tindakan itu tidak bertentangan dengan syarak okey Tadi soalan uh, wajar, okey. Ini adalah jawapan tidak wajar. Okey, Hanif. Boleh tak bacakan hmm. jawapan tidak wajar ni? Bismillah. Okey, tindakan Qasim adalah tidak wajar kerana Qasim mempunyai pilihan lain seperti menggaji jururawat atau pembantu rumah dengan menggunakan wang sebanyak 3000 itu. Mhm. Walaupun pusat jagaan tersebut menjadikan kemudahannya lebih sempurna seperti kedai kesihatan. Oleh itu, keutamaan hendaklah diberikan kepada kedua ibu bapa. Okey. Ha, nampak tak? Ini adalah soalan kebat empat markah. Eh? Ha, dia kata tidak wajar. Kesimpulan dia, keutamaan hendaklah diberikan kepada kedua ibu bapa. Ha, maknanya... Kalaulah dia duduk rumah, dia kata lebih baiklah duduk rumah kan. Lebih mungkin eksklusif, dapat melihat, mungkin balik kerja boleh tengok. Tapi hmm. Tapi apapun, Jawapan wajar ataupun tak wajar eh dia bergantung kepada hujah pelajar oh, calon okay. eh okay. kita teruskan contoh yang ketiga tadi kita tengok uh, apa uh, satu stimulus Okay, yang ni adalah dua stimulus mm -hmm. Okay, dua stimulus bagi dia akan bagi dua uh, maklumat satu dan juga maklumat maklumat dua Okay, kita baca soalan dia berdasarkan maklumat di atas ha, eh bacalah maklumat di atas kita okay, buat satu rumusan yang berkaitan kejadian manusia menurut pandangan Islam. Eh mm -hmm. okey kita gariskan. Tak apa dekat soalan kita boleh conteng eh uh, supaya kita dapat fokus eh uh, apa yang kita nak jawab. Okey. Uh, apa yang dikatakan oleh teori evolusi Darwin? Uh, mm -hmm. Fahmi. Mm. Yes. Okay. Okay, apa yang dikatakan uh, oleh teori evolusi Charles Darwin? Charles Darwin dalam bukunya The Origin of Species mengemukakan konsep tentang evolusi. Makhluk itu hidup berasal dari satu jenis yang sama iaitu protozoa, kemudian berevolusi menjadi lebih kompleks. Manusia berasal dari kera yang berevolusi menjadi manusia purba dan kemudiannya menjadi manusia. Dalam proses evolusi ini ada missing link iaitu mata rantai yang hilang. Okey, dia memberikan satu teori sains dan juga satu uh, ayat Al-Quran untuk kita hubung kaitkan dia. Okey, uh, maklumat dua, apa yang nyatakan di situ Hanif? Uh, Hanif lah lah. Hmm. Atau mungkin kita, kita boleh tanya ini, uh, nah, ah, boleh? Okey, silakan Hanif. Uh -huh. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat Al-Quran dari Surah An-Nisa. Hmm. Ya ayuhan nasu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء yang bermaksud hai manusia bertakwalah kepada Tuhanmu yang telah menjadikan kamu daripada diri yang satu iaitu Adam mm dan dia lah iaitu Allah yang menjadikan daripada diri Adam isterinya iaitu Hawa dan mengembang biak daripada kedua-duanya ramai lelaki dan perempuan okey bila diberikan stimulus, kita kena baca lah. Ha, stimulus satu, stimulus dua. Ha, jangan baca. Oh, teori, oh, dah teori tahu dah tahunan ni eh, universiti Darwin kan kata apa ah, okey nak ikut ni ah, biasa dah kita baca ah, tapi kita sepatutnya kita membaca eh, satu persatu eh okey ah, contoh jawapan okey nampak tak perbezaan dia dengan kebat tadi ah, yang satu stimulus eh, bila ada dua stimulus kita kena letakkan isi isi satu dan juga isi dua kita apa ah, keluarkan balik ikut kefahaman kita Kemudian kita buat huraian lengkas, penerangan huraian lengkap, kemudian kita buat kesimpulan ringkas dan juga kesimpulan lengkap. Kan? contohnya apa tadi? Isi tatu berdasarkan teori Darwin manusia berasal daripada beruk. mungkin Akmal nak bacakan juga? Ya? Oh, saya tak nampak. Saya tak pakai cermin oh, mata, Ustaz. Oh, iya, saya suruh ni lah. Irfan, Irfan. Ini Arab lah. Arab. <laughs> Yang Arab. lah, ha. Irfan. <laughs> Masya Allah. Silakan, Irfan. Uh, berdasarkan... kita uh, Cikgu, kasih cik jawapan, Ustaz. Ah ha, baca ha, jawapan ha. dia. Oh mari <laughs> awak punya <buat> wallpaper eh. Okey. <laughs> ah okay. uh, berdasarkan uh, teori Darwin, mm hmm. iaitu uh, manusia berasal daripada berot. Lepas mm -hmm. tu uh, dalil al-Quran menjelaskan bahawa uh, asal kejadian manusia adalah daripada Adam. Mm hmm. Ah uh, dia punya huraian ringkas berkaitan tidak pernah terbukti buruk bertukar menjadi manusia. Penerangan kepada Hurayyan uh, kerana spesies manusia dan beruk adalah berbeza. Kesimpulan ringkas, oleh itu teori Darwin adalah salah hmm. uh, kerana uh, bertentangan dengan ayat Al-Quran. Okey. Okay, eh? okay. Maknanya kita dapat merumuskan eh, apa sebenarnya yang kita nak katakan bahawa ayat Al-Quran itu sebenarnya telah meng... Uh, apa tidak betul lah teori yang dibawa oleh Darwin. Hmm. Okey yeah. bagus. Okey, eh di sini kamu akan dapat 6/6. Ah 6. Uh, tak ada masalah. Okey. Uh, selesai soalan kebat. eh mm -hmm. uh, kita dah jawab tadi ada contoh-contoh dua stimulus, satu stimulus. eh wajar tak wajar. Okey, yang keempat. Kita uh, jika soalan kebat analitik, eh kita jawablah dalam bentuk bentuk poin. Sebab eh, apa? sebab nanti jawapan kamu akan lebih kemas. Ah bila jawapan yang kemas ni dia akan menggambarkan jawapan oh ni pelajar ni pelajar yang ciri-ciri pelajar cemerlang tu ada pada kamu. Mm -hmm. Okey. SPM 2018. Okey, kita lihat. Ah ni tajuk uh, perkahwinan ni. Kalau tajuk perkahwinan ni, kalau dalam kelas memang pelajar tak akan Takkan tidur kan Soalan pun Daripada tak ada soalan Dia banyak soalan oh, kan Siapa yang saya baik tanya soalan Mengenai perkahwinan Ustaz Bila uh, saya tahu Nasrah lah ni Tau Nasrah, Nasrah. Uh. Ha. Okay Okay Nasrah <laughs> Cuba bacakan Nasrah soalan <laughs> ni Soalan perkahwinan Ustaz Ya yeah, <laughs> Perkahwinan Nasrah <laughs> Nak nak kompang kan Silakan uh, Soalan dia uh, Saya baca soalan dia dulu Boleh boleh Berdasarkan Berdasarkan situasi di atas, uh -huh. terangkan tiga perkara yang boleh dituntut oleh Solehah selepas penceraian tersebut. Okay. Uh, stimulus dia, Hasan dan Solehah telah berkahwin selama enam tahun uh -huh. dan mempunyai dua orang anak yang masing-masing berusaha dua dan empat tahun. Oleh berusaha. kerana tiada persah fahaman, uh -huh. mereka membuat keputusan bercerai dengan secara baik di mahkamah. Okey, kes cerai yang sebenarnya di Malaysia a amatlah tinggi jugaklah kes-kes cerai ni sebab apa bawa ada dua anak kan dulu atuk nenek kita 12 orang anak kan tapi dia relax je kan cool je kan tapi inilah saya dulu kahwin mak saya kata then sabar kan rupanya kita bila kita berada dalam alam kahwinan ni kunci dia adalah sabar kan? sabar maknanya nasihat kita hari ni ialah kita pastikan kita sabarlah dalam alam kahwinan ni Ah okay. hmm. uh, tiga kan. Hmm. Okey, ini adalah analitik eh dia nak tiga maka bila tiga eh jawapan yang diberikan ialah isi huraian, isi huraian dan juga isi isi huraian. Okey. Tiga perkara yang boleh ditentukan oleh Salihah selepas perceraian. Yang pertama ialah mut'ah. Apa dia mut'ah Nabiha? Mhm. Ah. Ah, eh Nabiha on mic on mic pun ah. nah, saya cakap. Ini ya. Ah, apakah maksud mut'ah? Okey, maksud mut'ah ialah bayaran sagu hati yang munasabah oleh suami kepada isteri. okey. Ah, maknanya isteri hmm. tadi dia boleh tuntut di mahkamah eh untuk suami membayar ha. mut'ah kepada kepada isteri hmm. kan. Ah isteri ni baik kan. Ah, tak ada masalah tiba-tiba suami nak nak ceraikan. Okey. Hmm. Seterusnya harta sepencarian apa maksud harta sepencarian Roda. hmm dia dia ada banyak kat belakang dia ada apa tu lampu ah lampu tu harta sepencarian dekat dia dekat cafe oh okey harta sepencarian ya yeah. harta yang diperolehi dari mula perkahwinan sampai dia bercerai okey Ah dari mula dia berkahwin maka sampai bercerai mm -hmm. Jika contohlah dia beli rumah kan apa-apa mm -hmm. suami beli rumah nama mm -hmm. suami sekali nak renovate mm -hmm. kan tambah satu bilik lagi kan pakai duit isteri kan bila dah kahwin suami kata eh mana boleh ni kan ni rumah nama aku tapi oh. sebenarnya si isteri boleh tuntut di mahkamah mm -hmm. untuk mendapatkan wang ataupun harta yang telah dia bersama-sama dengan suami dia semasa dia berkahwin maknanya Islam ni tidak menzalimi lah. Dia akan me, menjaga semua pihak. Okey, hmm. hadana, okey, hak penjagaan anak biasanya ibulah yang paling layak untuk mendapat penjagaan hadana dan juga, dan juga yang terakhir ialah nafkah idah. Nampak tak? Di sini dia minta tiga, hmm. tapi dia bagi satu, dua, tiga, empat. empat. apakah nafkah idah? Irfan, Nik Nazif. Hmm. Apakah maksud nafkah idah? Ya. Yep. Awak <laughs> ada apa kat belakang tu? ha? <laughs> Okey, apakah maksud nafkah idah? Nafkah idah ni. Kita ajak dia dia tengah cari, dia cari. <laughs> nafkah yang nafkah yang suami bagi dekat isteri, mm ah -hmm. uh, sebab dalam isteri masih dalam tempoh idah. Okey. Itu macam uh, tempat tinggal. Ah ha, tempat tinggal eh ya. ha, biasanya lepas cerai eh yang biasa berlaku kan eh, isteri balik rumah mak um. eh tapi sebenarnya hmm. bila perceraian berlaku uh, isteri sebenarnya ada hak untuk duduk di rumah tu kan eh, bukannya dia keluar rumah eh hmm. ha, dan uh, nafkah iddah ni uh, dia akan tamat semasa tempoh iddah tamatlah eh ya. dan uh, si isteri eh jika dia dapat uh, khadana eh dia boleh eh memohon kepada mahkamah untuk dia mendapatkan nafkah kepada anak. Mm -hmm. Ha. Maknanya suami bukannya senang-senang cerai atau dia, dia tinggalkan kan? Sebenarnya anak yang ditinggalkan tadi dia kena bagi nafkah. Ha, betul itu senanglah kan kahwin cerai, kahwin cerai kan? Ha, uh. dia tak ada dia tak ada apa tanggungjawab. Sebenarnya kat situ Islam eh, menyaga eh, anak-anak tadi. Hmm, ha, dengar ya anak... Fahmi, Hanif, Irfan, Ape. <laughs> okay. Yang kelima berikan jawapan lebih daripada kehendak soalan eh contoh soalan minta Yap. dua ciri eh berikan tiga pelajar boleh berikan tiga ataupun empat ini hmm. ibaratnya kita dalam lah kan bawa peluru yang lebih eh, ya. orang lain dah habis peluru dah kita masih ada peluru hmm. aa, maka ketika itu aa, kita akan selamatlah aa, kita nak selamatkan diri kita sekarang ni kan aa, dalam peperiksaan okey contoh soalan SPM 2019 okey dia minta dua kan tapi di sini dia bagi satu, dua, tiga. Kan? nampak tak calon ni bagus walaupun markah dia empat sahaja. Okay? jangan lupa lagi pastikan ada pendahuluan pendahuluan jawapan. andai kata kan yang kedua ni salah, maka yang ketiga dapat membantu dia untuk dia menjawab. Okey. Yang keenam, pastikan jawapan yang diberi tidak, tidak berulang, berulang. seti ataupun payung. Apa contoh tidak berulang? Raudah, apa contoh? Hmm. tidak berulang ni. Seperti ni contoh jawapan. Hey, saya lagi ustaz tanya. Muka <laughs> Raudah. Apa ah, dia? Ah tidak berulang apa contoh ha, jawapan silakan, yang tidak Raudah. berulang? Raudah. So, contoh jawapan tidak berulang. Hmm, apa hmm. contoh dia? Ah uh, contoh dia uh, kalau kita kalau kita kalau nak cakap buat amalan-amalan nanti Kita jangan letak bawah tu Berpuasa di hari Isnin dan Khamis Itu dah kira sebab puasa Isnin dan Khamis tu dikira amalan yang okay. sunat ah, oh. Okey, uh, jawapan ni sebenarnya okay, Yang tidak berulang tu ialah mm -hmm. contohnya Dia jawab, dikasihi Allah okay. Disayangi Allah ah, uh, Dia oh. lebih kurang sama je kan ah, okay. uh, Dia kena bagikan jawapan yang lain sedikit ke okay, payung eh, ni macam mana eh. aa, bukan payung apa eh payung eh. ni ialah contohnya dia kata aa, dia jawab situ aa, melaksanakan amalan-amalan fardu dengan dengan sempurna yang kedua terletak melaksanakan solat aa, lima waktu mm -hmm. okey sebenarnya amalan fardu tu dah termasuk dah solat lima waktu puasa, puasa. amalan dia, dia tak boleh ulang eh apa fakta-fakta yang ada di di bawahnya kita tu mm -hmm. lihat contoh eh Okey kita cuba jawab uh, apa kita cuba tengok uh, jawapan ni. Okey uh, siapa? Uh, Hanif. Okey Hanif, cuba bacakan jawapan uh, apa calon ni. Yang bismillah, empat ciri orang yang sempurna iman ialah ya okay. hati sentiasa tenang dan tenteram. Betul tak? Yang kedua. Betul tak Hanif? Okey betul. betul. Yang kedua? Yang kedua itizam dengan ibadah-ibadah sunat. Betul tak? Betul. Okey betul. Yang ketiga sentiasa berpuasa pada hari Isnin dan Khamis. Okey, betul tak? Betul. Ha? Betul. Jawapan ni betul. Dari segi jawapan, jawapan ni betul. Jawapan dia betul tapi dia berulang. Sebab apa? Ibadah sunat ni tadi ah samalah puasa Isnin Khamis, kan? Okeylah, ya. yang terakhir dia jawab ni, betul tak? yang terakhir istiqamah solat sunat tahajud pada malam hari. Okey betul tak jawapan dia? Betul juga tapi berulang juga. Ah betul eh tapi berulang solat sunat tahajud ni semua samalah ibadah sunat kan. Okey maka dia hanya mendapat markah 2 per 4. Okey. Ah bagi calon kalau nak letak markah terpulang tak nak letak, uh, nak letak pun tak apa tak nak letak pun tak apa tak ada masalah eh sebagai panduan kepada calon sahaja. Okey terima kasih ya. ni. Okey yang ketujuh ialah Tulis nombor soalan dan juga nombor pecahan soalan dengan dengan jelas. Kadang-kadang calon ni dia terlampau uh, nak cepat jawab habis. Uh, dia nak habiskan jawab. Mm -hmm. kan, uh, kalau boleh, biarlah sejam dah selesai. Kan, jawab, jawab, jawab. Tapi dia jawab tu dia tak ambil. Eh, dia punya rangka soalan. kan? Okay. Uh, nombor soalan, pecahan soalan dengan jelas ni tadi. Mm -hmm. Contohnya apa? Okey. Kita lihatlah. Uh, ni contoh sekolah saya lah kan. Mm -hmm. uh, jawapan sekolah saya. SPM uh, lain lah. Okey dia jawab soalan nombor satu. Okey, okay, kena tulis soalan nombor satu di atas. Eh? kemudian jawab. Satu apa yang dijawab? Satu A. Ha, eh? A satu Roman. Eh? Ah, jawab dengan jelas. Eh, sama ada calon nak buat garis ke, tak buat garis ke, tutup pulang kepada calon. Tapi pastikan ada ha, uh, uh, apa pecahan eh, ditulis dengan dengan baik. Okey. Kemudian dia jawab soalan seterusnya. Okey. Oh ada panduan iaitu A 1A2 kan ah okey okey dapat eh mm hmm tak ada masalah eh okey yeah. yang kelapan uh -huh. mulakan soalan baru pada muka surat yang baru okey yeah. kita sebenarnya kita bagi tips yang mudah aje kan mm -hmm. dia orang nak exam dah ni kan dia orang sebenarnya dah hadam dah kita bagi tips yang mudah takut-takut tips yang mudah lah yang tak ingat sebenarnya yeah. kan okey apa contoh dia Okey, kita tengok dulu contoh eh, pelajar yang tidak memulakan soalan baru pada muka surat yang baru. Kan? Ha, tidak memulakan. Maknanya kita tengok. Dia jawab soalan satu. Jawablah soalan satu, satu A, satu, dua B. Kemudian C. Kemudian okey, selesailah soalan satu. Okey. Ha, baguslah jawab calon ni. Dia bagi ada ruang eh, untuk soalan nombor dua. Ha, tapi sebenarnya yang terbaik soalan nombor dua ni, okey, ha, dia bawa untuk ha, ke next ataupun muka surat yang Seterusnya, Macam mana? Okey contoh jawapan ni. Siti Aminah ni uh, pelajar kelas surati. Rosyati kan. Hmm. Okey dia jawab-jawab kemudian ada kosong lagi banyak ni kan. Uh, bukan kita kata tak nak membazir. Kan? Oh, tak boleh ustaz, membazir amalan syaitan. Eh tidak. Eh di sini ialah kita nak kekemasan menjawab. Yeah. Okey, dia sampai C dah selesai. Okey, kemudian dijawab soalan nombor 2 eh uh, di sebelah Uh, calon akan dapat buku jawapan. Uh, buku hmm. jawapan ni eh ada lebih kurang 14 muka uh, surat eh uh, sebenarnya cukup eh untuk pelajar jawab eh uh, menggunakan a uh, muka surat yang baharu. Ya. Yep. Okey. Uh, Okey tips yang terakhir yang ke-9 ialah susun jawapan dan kertas tambahan dengan cermat mengikut susunan. Okey, Ini kadang-kadang pelajar dia jawab kan. tiba-tiba dia kata nak jawab soalan tiga dululah mm -hmm. kan. dia pun tulis soalan nombor tiga. Lepas tu ah mm. ikut sukati dia kan. Lepas tu nak jawab nombor lima pula lah kan. sebenarnya tak boleh kan. Tak digalakkan supaya kena apa? Kerana jawapan pelajar akan menjadi cacah merba kan. Yeah. Ah kena susun kan. Macam kita nak buat rumah kan, buat tapak dulu, mm -hmm. buat tiang, lepas tu buat Orang oh, kata secara tertiblah. Ah secara tertib. okay. Yeah. okay. Okey contohnya uh, ah uh, satu di hadapan eh uh, dua kemudian tiga empat lima dan dan enam. Okey itu saja eh hmm. uh, perkongsian Ustaz untuk uh, kali ini eh uh, uh, sedikit kata-kata uh, motivasi sebenarnya PSI ini adalah mudah. Mudah tak? Kalau mudah angkat thumbs up. Mudah ke? Okey mudah sebenarnya oh, kan. Oh oh, oh. Uh, angkat angkat ni woi nasya sebab angkat hidung. <laughs> Sebab apa mudah? Sebab syariah Islamiah ni adalah syariah itu sendiri bermaksud jalan. Sistem kehidupan kita. Hari-hari kita, kita buat. Kita pastikan kita solat. Kita pastikan kita zakat dan sebagainya. Itu adalah sangat berkait dengan kehidupan kita. Kehidupan sehari okay. kita. Jika kita nak makah penuh, pastikan jawapan kita betul dan penuh. Dan penuh. Kita tak nak kadang-kadang calon kan dia malaslah nak jawab kan ditinggalkan kosong bila tinggalkan kosong otomatik pelajar akan sukar untuk mendapat markah kan yeah. kita tak mengelikan apa-apa kita nak dapat apa kan tak dapat apa-apalah jadilah betul-betul kita tak tahulah jawapan kepada soalan yang kita kita nak jawab tu bagi lah jawapan yang kita jangan sampai kosong eh di kertas kertas jawapan okey saya yakinlah ni semua kertas jawapan ni penuh-penuh ni nanti ni. sampai lebih-lebih nanti kang. <tuk> ya. Yeah. Mungkin ada soalan daripada calon-calon SPM kita daripada MRSM Cenderih yeah ustaz G G Gemencih. Gemencih. Ha, kasih Gemencih. MRSM Gemencih. Ada tak soalan untuk pertanyaan kepada ustaz? <tuk> tak ada eh. Ya? Ha, semua dah. Ada ke? Tak sabar-sabar nak jawab soalan ni. Nashra ha, nampak asli. dia tanya dekat Nabiha, Nabiha tanya balik kepada Nashra. Ha, lepas tu dulu tak nak tanya <laughs> dah. Ha, silakan Nashra. Ada soalan tu, Ya, Ha. Ah, ya, ya. ha, kadang-kadang kita dah baca dah semua ustaz. Mm -hmm. Tapi kan kadang-kadang kita mentah, dia macam terlupa sikit. Apa nak buat kalau shooting kita tiba-tiba black? Ah, ha. ha, tu keadaan ha. luar jangkaan. Ah, ha, okey ha. bagus soalan Nashra tu. Ada pengalaman ke Nashra? Adakah selamat eh? insyaallah insyaallah okay. kalau kita tiba-tiba blank dalam dalam ha -ha. perutusan kita bacalah selawat kepada nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebab apa bila kita berselawat malaikat akan selawat kepada kita hmm. 10 kali uh, kalau selawat juga tak keluar kuat hmm. eh, kita doalah bertenang kadang-kadang pelajar ni Eh Kita tak dapat jawab, kadang-kadang ya. kita uh, cuba untuk berfikir, kita berselawat, berzikir, mm -hmm. kita ingat balik yang cikgu kita dah ajar dalam kelas, satu-satu keluar. Oh mm -hmm. ni Ustaz Nordin dah ajar dalam kelas ni, mm -hmm. ni jawapan dia kan. Uh, walaupun tak ingat muka Ustaz Nordin, nampak muka Ustaz Akmal pun tak apa. Yeah. Saya Ustaz Akmal, Alhamdulillah. Eh semua Ustaz. Ha. Itulah kadang-kadang kita tak kita mungkin tak baca tak ingat yeah. lah. tapi Allah SWT tu boleh bantu kita mm -hmm. melalui pelbagai cara. Bye. Jangan putus asa di situ dan yeah. teruskan usaha. Teruskan eh. usaha sehingga titisan dakwat yang terakhir. Betul. Ha uh, okey. Okey selepas periksaan apa yang kita mm -hmm. nak buat? Aa, saya yakin lepas periksa semua akan gembira kan merdeka kan Aa, mm -hmm. tak salah untuk berseronok eh kan? mm -hmm. tapi kita kena ada adab-adab dengan ilmu yeah. kan kita tak bolehlah lepas periksa buku kita tinggal macam rata <laughs> kan Aa, macam tadi kita dah belajar kan buku uh -huh. tadi boleh kita sumbangkan kepada orang yang memerlukan anak-anak yatim tadi kan Aa, kan kita, kita amalkan ilmu yang telah kita kita belajar tadi okey Okey insya-Allah cemerlang uh -huh. eh dengan apa? Yang pertama uh, apa pesanan daripada ustaz sendiri eh uh -huh. teruskan solat sunat taubat, teruskan solat sunat hajat dan juga teruskan solat sunat duha. Akbaik. Sebab apa? Kita tak naklah kita ni hypocrite kan. So sebelum uh -huh. uh, periksa. kita rasa susah sangat nak jawab ni kan, kita pun uh -huh. solat sunat, solat hajat, yeah. solat taubat tapi bila dah habis exam uh, seolah-olah kita meninggalkan Allah Subhanahu taala tak naklah macam tu eh begitu juga solat sunat duha kan kita solat sunat duha sebab apa mm -hmm. uh, dah cakap tadi kan rezeki ni Allah luas ya yeah. kan bukan sekadar rezeki yang kita nampak depan mata kadang-kadang kesihatan -kadang pun mm -hmm. rezeki juga eh dan rezeki untuk kamu selepas exam apa? Keputusan yang cemerlang, dapat apa? A+, kan? Ha, dengan A+ ni tadi tiket untuk kita uh, sambung belajar mm -hmm. kan? Uh, itulah yang kita boleh Bye, buat. Baik ustaz. Terima okay. kasih banyak-banyak ustaz. Uh, mungkin ada uh, orang kata ucapan kepada calon-calon SPM yang akan mengambil uh, kertas PSI ini secara ringkas saja ustaz. Okay. Silakan. Ah uh, saya mendoakan sebenarnya kita kalau kita menjawab dengan ilmu, uh, kita mm -hmm. akan dapat jawab dengan yang terbaik. Insya-Allah Insya Allah kita akan dapat jawapan terbaik eh jika kita mempunyai ilmu. Segala-galanya ya. dengan dengan ilmu. Baik. Okay. Terima Aa. kasih banyak-banyak Ustaz Nordin dan juga kawan-kawan kita daripada MRSM Gemencih. Ha kali ini saya sebut betul dah. Ha, betul Terima dah. kasih semua. All the best. Semoga segalanya akan dipermudahkan dan mendapat keputusan yang cemerlang dan anda juga yang sedang menyaksikan kami ini sekali lagi terima kasih ya, uh, saya ucapkan kepada Ustaz Nori di atas segala ilmu yang beliau telah curahkan kepada anda untuk bagaimana mendapat keputusan cemerlang bagi subjek PSI ini baik sebelum kita mengakhiri uh, sesi kita pada petang ini sedikit info. Uh, Esok kita akan anda akan belajar bagaimana pula kita nak menjawab bagi subjek pendidikan moral dan juga selepas itu diikuti dengan subjek pendidikan al syariah. Semuanya besok 1 Mac 2021. Sekian saja daripada saya Akmal Azri. Kita jumpa lagi. All the best guys. Assalamualaikum. Dide TV KPM. Assalamualaikum. Saya Puan Majla, ibu kepada Muhammad Fahim yang sekarang ini sedang menduduki peperiksaan SPM Pohok 2020. Harapan saya semoga beliau dapat menjawab dengan baik dan seterusnya mendapat keputusan yang cemerlang dalam perpisaannya tahun ini. Jadi saya mendoakan supaya anak-anak SPM 2020 aa, boleh menjawab soalan subjek syariat Islamiah dan baik seterusnya memperoleh kejayaan yang cemerlang. Amin. InsyaAllah. Allah. semoga para pelajar kita akan bukan sahaja dengan subjek dan islam syariah tetapi juga dengan subjek-subjek.